السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد wassalam tuan-tuan puan-puan yang لله Allah alhamdulillah syukur سبحانه Allah Subhanahu taala kerana pada malam ni lagi dalam satu majlis ilmu. yang mudah-mudahan membuahkan iman, menyuburkan iman. Uh, suhaimi Aziani Alhamdulillah husalan Pak Faizal, Mustafa, Alhamdulillah semua yang eh. hadir. Uh, tolong share pada teman-teman kita yang lain. Siti Khadijah, di samping kita berehat ni, malam ni mudah-mudahan kita dapat menarik ramai orang untuk mendengar kisah Nabi kita. Assalamualaikum. Sal Syahzad, Al-Husalan. Barakulah uh, Fikum. Yang lupa ya, eh, share pada teman kita yang lain. Mari sama kita menganjurkan kebaikan. Saat orang lain dengan berbagai-bagai aktiviti keruniaan, Uh, sebagiannya kelalaian ya Muhammad Zahar mari kita hadir dalam majlis ilmu semua pada malam ni untuk kita belajar tentang nabi kita sallallahu alaihi wasallam ya terima kasih nur ini barakallahu fikum terima kasih semua akmal mau telco salam terima kasih ya, syek baik bicara pada malam ni daripada kitab yang bertajuk insaf ofidia sirah kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang baru saja terbit beberapa hari yang lalu ah ya ridwan Ibrahim Zaitun Ibrahim Ah, terima kasih semua Ha, Sofi Emir Ahlau sahlan ha, Cuba share pada teman kita yang lain Adik-adik adik, eh? Dan SV Waktu kita berehat ni Sekejap je kuliah ni malam ni insyaAllah Baik sebagai satu mukadimah Nabi Muhammad SAW adalah seorang tokoh yang sangat istimewa Dan tidak boleh kita bandingkan dengan tokoh-tokoh yang lain Istimewanya Nabi SAW hingga baginda pernah dibawa ke langit Hingga ke Sidatul Muntaha Pernah dibawa bertemu dengan para Nabi terdahulu Pernah menyaksikan para malaikat Pernah menyaksikan syurga dan neraka Pernah jemput Allah untuk menerima perintah salat Tanpa perantaraan Jibril Alayhi salam Alayhi salam Ismail, eh? Syahri, uh, uh, Tolong saya berteman yang lain tau Adik-adik, uh, rakan sekolah dulu Mu'anna Abdullah Baginda merupakan manusia yang dicintai Allah Mempelajari sila Nabi Akan mendekatkan diri kita kepada Allah Dan hukumnya adalah wajib Mengikut sunnahnya, menjadikan kita dicintai oleh Allah Bila Allah mencintai kita Dan segala dosa, kita akan dihapuskan kerana Allah telah berfirman surah Ali Imran ayat 31 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim Ah, katakan wahai Muhammad kepada mereka jika benar kamu mengasihi Allah maka ikutlah aku Ah, ha, si Zarifah Zari eh? Alhamdulillah maka Allah akan menghapuskan dosa-dosa kamu Allah akan mengasihi kamu dan menghapuskan dosa-dosa kamu ingat Allah maha pengampun lagi maha mengasihani Indra Wisna Alhamdulillah eh? Baik Kita mungkin sering baca buku-buku Bukan tokoh-tokoh tertentu Yang memiliki kerudukan Dan kebesaran dalam bidang tertentu Kita merasa seakan-akan sukar Untuk mengikuti atau meniru mereka Dalam banyak perkara Hal ini berbeza sekiranya kita baca sirah atau perjalanan hidup Nabi kita, kita akan merasakan bahawa kehidupan baginda sangat dekat dengan kita dan mudah untuk kita pelajari. Kita juga akan mendapati setiap orang bukan puan untuk mengikuti sirah tersebut kerana ia bukan semata-mata untuk dimonopoli oleh golongan tertentu. Baik eh, baiti Allah. Ah, ha, asyirah bermaksud perjalanan hidup seorang manusia yang sangat sempurna dari segala aspek iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sungguhnya sirah baginda adalah untuk semua. menurut sirah Nabi seorang hakim akan dapati contoh-contoh tentang sifat keadilan, tawaduk, bagaimana melindungi hak dan harta manusia, mengembalikan keadilan kepada yang berhak dan letakkan semua tempat pada satu perkara pada tempatnya. menurut sirah Nabi seorang ulama akan dapati contoh sempurna cara menyebarkan ilmu menyampaikannya kepada orang ramai. Musisilah Nabi seorang pendakwa akan mendapati contoh sempurna bagaimana cara bersabar dalam menghadapi rintangan dan menyampaikan risalahnya. Musisilah Nabi seorang ayah akan mendapati contoh sempurna bagaimana berinteraksi dengan anak-anak iaitu dengan memastikan tahap pemikiran dan keperadian mereka. Musisilah Nabi seorang suami akan mendapati contoh sempurna tentang bagaimana cara interaksi dengan isterinya dan bersabar atas tingkah lakunya. Menurut sirah Nabi, seorang isteri pula mendapati nasihat-nasihat dan apa yang diajak oleh baginda kepada istrinya Serta bagaimana para isteri bergaul dengan Rasulullah SAW hingga menjadi panduan kepada isteri yang lain. Alhamdulillah. Terima kasih Nasi, Nasi ron, ron Ori. Alhamdulillah. Suzy Daniel. Tasha Baik. Sesungguhnya ilmu yang paling manfaat dalam pelajari sirah Nabi, para ulama salaf sangat mengambil tentang sirah baginda kerana baginda adalah utusan Allah SWT dan pembawa agama. Kepedulian mereka terhadap sirah sangat luar biasa hingga mereka mengajarkan sirah kepada anak-anak sebagaimana mereka mengajar Al-Quran kepada mereka. Menurut Imam Az-Zuhri, seorang tabii dalam ilmu maghazi iaitu ilmu-ilmu berkaitan dengan sirah Nabi dan juga ilmu akhirat dan dunia. Mempelajari ilmu fiqah dan hadis sebelum mada'i kerana ia boleh menjadikan hati keras disebabkan terdapat banyaknya khilaf. Tetapi dengan mempelajari sirah, ia akan melembutkan hati. Tengok tu kata Imam Az-Zuhri. Apabila orang tu menguasai, eh, mengulang drama, hadis... Menguasai mulia Raja Razlin Ah, ha, Mempelajari berbagai ilmu Fiqah dan sebagainya Belum tentu dia akan menjadi lembut hatinya Kerana dia akan melihat Banyak khilaf para ulama Tapi dengan belajar sirah Nabi Hatinya menjadi lembut Kata Al-Imam Az-Zuhri Ida Sufyan Sufyan Justu eh? Justru apabila kita mempelajari sirah Nabi Sekurang-kurangnya Kita akan memperolehi enam perkara Manfaat Iaitu yang pertama dapat mengenali Nabi dapat mengenali keperadian kepribadian dan fasa-fasa kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah sama ada sebelum atau selepas lantik menjadi rasul dan suka duka baginda menghalungi tugas-tugas dakwah. Ah ini perkara pertama ya, Siti Akhtar bila kita belajar sirah Nabi kita. Yang kedua dapat mengenali para sahabat Nabi yang mempunyai akhlak dan juga nilai karakter kualiti yang tertentu. Mereka ini merupakan manusia-manusia pilihan Allah yang menemani baginda sallallahu alaihi wasallam dan kesetiaan mereka. Ah ya salah Syeikh Ahmad Usni Barklawiko. Ah salah. Sahabat saya Usamah Usni, guru saya yang saya cintai, sahabat saya. Dapat mengetahui sebab turunnya al-Quran ataupun asbabun nuzul. Walaupun bukan semua ayat al-Quran mempunyai asbabun nuzul, tetapi sekiranya ia mempunyai latar belakang yang dapat jelas menjelaskan kepada kita bagaimana dan kenapa ayat itu diturunkan. Aa, lagi yang keempat dapat mengetahui asbab urud al-hadis iaitu apa isinya atau hadis tersebut diucapkan atau dikeluarkan. Kemudian dalam hadis sirah nabawiyah juga kita dapat mengenali karakter sikap golongan kafirin dan munafiqin dan menghindari tipu daya mereka. Ha, ya, ha, nafi barakallahu fikum aziza ala wasalan. Lagi dengan belajar dari sirah kita dapat mengetahui kebenaran agama Islam bagaimana ia muncul, berkembangnya Islam hingga menjadi sempurna dalam tempoh 23 tahun. Ha, jadi mudah-mudahan dengan menari Nabi akan timbul perasaan cinta kepada Allah SWT dan Rasulnya mencintai Nabi merupakan syarat keimanan tidak mungkin seorang mendakwa dia mencintai Rasulullah sedangkan dia tidak berusaha mengenali Rasulullah SAW bak kata patah tidak kenal maka tak cinta sebenarnya orang mencintai Rasulullah akan bersama dengan baginda di syurga ha, seorang Arab Badwi bertanya kepada Rasulullah SAW tentang bila kiamat maka Nabi SAW bertanya kepada Nyimadha Adat Talaha apa persiapan kamu untuk menghadapi kiamat itu? Dia menjawab, saya mencintai Nabi SAW maka Nabi telah menjawab almaru ma'a man ahabb almaru ala almaru al ma'a man ahabb seorang so, itu akan berada bersama dengan orang yang dicintainya di akhirat ha yauma nad'u kullu nanti di akhirat nanti kita akan dipanggil mengikut siapa yang kita suka kalau kita suka golongan tertentu maka di akhirat esok kita akan berhimpun dengannya kita suka dengan pemain bola sepak Uh, maka okay, di akhirat besok minta syafaat daripada pemain bola sepak itu. Kalau kita minat kepada ahli agama, ulama, uh, maka insya-Allah di akhirat besok kita dapat syafaat mereka. Jadi tuan-tuan, ingat baik-baik ya, bagaimana dalam hadis mengatakan al-mar'u ma'a man ahab. Orang itu akan berada bersama dengan orang yang dicintainya. Ainun wari, maka perhatikan di dunia dengan siapa kita berteman, berkawan, mendapatkan nasihat. Yang kita ikuti perkembangannya Yang kita cintai itu siapa dia sebenarnya Baik tuan-tuan boleh kawal sekarang ya eh? Kita masuk pada bab yang pertama daripada buku ni Kelahiran Rasulullah SAW Buku ni boleh baca sendiri tuan-tuan ni -tuan, eh? terbit Bapak Tabit ni Alhamdulillah hasil buah tangan saya Ustaz sahabat saya Ustaz Wahid Ustaz Muhammad Wahid Hafizahullah Ada tuan-tuan ada peluang dapat nyalah daripada www.takbiru.com.my Boleh order online Baik, kita sedang menjadikan kempen satu rumah satu kitab sirah ha, mudah mudah-mudahan jangan tidur pada satu malam hingga kita membaca sebahagian daripada sirah nabawiyah supaya mengingatkan diri kita dan anak-anak kita keluarga kita isteri kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangan tidur pada satu malam tuan-tuan sehingga kita mengenali dapat membaca tentang sirah nabi sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan dengan membaca itu akan menyebabkan kita makin rapat makin kenal makin cinta baik ya? Nabi Muhammad SAW dilahirkan pada hari Isnin 12 Rabiul Awal Bersamaan 22 April 570 Masih Ini merupakan pendapat yang masyfur Walau bagaimanapun para ulama bersisi pandangan tentang tarikh kelahiran Nabi Muhammad SAW Apabila kajian dilakukan tarikh yang lebih tepat adalah 9 Rabiul Awal Imam Malik mengatakan tarikh kelahiran Nabi Muhammad SAW sebenarnya pada 8 Rabiul Awal Pandangan beliau lebih menghampiri tarikh itu Wallahu a'lam. Jadi tarikh kelahiran Nabi ini dipersisikan oleh para ulama Sebagian mengatakan 8 Sebagian mengatakan 9 Sebagian mengatakan 12 belas. Ya ha, yeah? baginda adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib Ataupun nama asalnya Syaiba bin Hashim Atau Amr bin Abu Manaf Ataupun Mughira bin Qusay Atau Zaid bin Kilab bin Murah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihir Dikenali dengan nama Quraisy Yang menjadi asal usul nama kabilah Quraisy Bin Malik bin Nadr Ataupun Qais bin Kinana bin Quzayma bin Mudrika Atau Amir bin Ilyas bin Udar bin Izar bin A Ad bin Adnan Adnan berasal dari keturunan Ismail bin Ibrahim alaihi salatu salam jadi ibu dan bapa saudara Nabi, ibu Nabi SAW berasal daripada Bani Zohra nasab baginda bertemu dengan nasab ibunya manusia Kilab bin Murah Allah berkehendakkan untuk memilih rasulnya di kalangan manusia yang paling mulia keturunannya antara segenap penduduk bumi yang lain di samping itu kedudukan kaum dan kabilah baginda juga adalah yang terhormat Hal ini sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah Kinana min waladi Ismail, wastafa Quraisy min Kinana, wastafa min Quraisy min Hashim, Bani Hashim, wastafa min Bani Hashim." Sungguhnya Allah telah milik Kinana daripada keturunan Nabi Ismail, Quraisy daripada keturunan Kinana, dan daripada keturunan Quraisy Allah milik Bani Hashim, dan Allah telah milikku daripada Bani Hashim. Baik. dalam buku ni kau tuan-tuan lihat ada dikemukakan ni salah silah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah ha, ya ni boleh kita lihat dan kita digalakkan untuk hafaz ni. Eh? Baik. Ana Muhammadu ibnu Abdullah bin Abi Talib inna Allah khalaqal khalqa faj'alani fi khairi khalqihi wa ja'alahum fi firqataini faj'alani fi khairi firqatin wa khalaqal kaba'ila faj'alani fi khairi kabilatin wa ja'alahum buyutan faj'alani fi khairi him baitan fa ana khairukum baitan wa khairukum nafsan. Maka Nabi SAW telah menyatakan Allah menciptakan makhluk Dia telah menjadikan sebagai yang terbaik Ketika Allah mengisahkan mereka Menjadikannya Menjadikan yang terbaik antara dua-dua kelompok itu Maka Allah membahagikan mereka kepada beberapa kabilah Dia telah mendepatkan aku pada kabilah yang terbaik Dan ketika Allah mengucahkan mereka kepada beberapa keluarga Dia telah menempatkan aku dengan keluarga yang terbaik Maka akulah yang memiliki nasab keturunan terbaik dan keluarga yang terbaik Bahkan Abu Sufyan radhiyallahu anhu sangat mengusuhi Rasulullah SAW pun tidak dapat menafikan ketinggian dan kemuliaan akhlak Nabi. Di hadapan Raja Rom di Syam. Peristiwa itu berlaku sebelum beliau masuk Islam lagi. Menurut beliau, bila ditanyakan kepada Raja Rom, Raja Rom bertanya kepadanya, maka dia menjawab, Huwa fina zu nasabin. Dalam masyarakat kami, Muhammad berasal dari keturunan yang mulia. Baik. Abdullah iaitu bapa Nabi telah meninggal dunia ketika berdagang ke Yasrib. Setelah tiba di Yasrib, dia sakit dan meninggal dunia pada usia yang sangat muda maka beliau telah pun dikuburkan di tempat namanya Darul Nabira Nabira Nabi Al-Ja'di. Pada ketika itu Nabi masih lagi berada dalam kandungan ibunya Aminah. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah lahirkan pada tahun gajah. Disebutkan tahun gajah berikutan kelahiran baginda yang hampir dengan peristiwa pasukan gajah datang menyerang Kaabah lalu dibinasakan oleh Allah SWT dengan menghantar sekumpulan burung yang membawa batu panas. Batu-batu itu kemudian ditimpakan ke atas angkatan tentera. Peristiwa itu dipang, disebut oleh Allah dan Surah Al-Fil. Setelah lima puluh hari berlakunya peristiwa besar itu, maka lahirlah junjungan besar Nabi Muhammad SAW ke bumi, lahir Nabi dalam keadaan yatim. Ini ya Allah telah ternyatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim alam yajidka yatiman fa'awa dia mendapat mu sebagai yatim lalu telah melindungi mu antara kejadian aneh yang berlaku tak kala nabi dilahirkan adalah ibu baginda bermimpi bahawa terdapat sinar cahaya yang terpancar antara kedua-dua kakinya cahaya itu menerangi Istana-istana Syam Sebagaimana yang telah diberikan Imam Tabarani Di samping itu banyak lagi kejadian ini yang berlaku Dan begitu kejadian-kejadian pelik tersebut Menjadi khilaf di kalangan para ulama Baik Seluruhnya pada hari ketujuh kelahirannya Baginda telah dikhatankan oleh Datuknya Abdul Talib Sebagai satu kemuliaan bangsa Arab Setengah pendapat mengatakan Nabi telah dikhatankan sebelum Itu lagi Kelahirannya sudah berkataan Sebagainya mengatakan hari ketujuh Ada disebut dalam kitab namanya Syarful Mustafa Oleh imam Al-Khalqushi Ya Lalu datuknya mengadakan jamuan dan menamai, menamakan cucunya Muhammad SAW. Walau walaupun terdapat pandangan segintik, ulama mengatakan baginda lahir dalam keadaan telah berkhatan. Ah ha, ini tadi. Datuknya menamakannya Muhammad SAW supaya Allah mengujinya di langit sekaligus supaya dipuji oleh sekiran makhluk di bumi. Nabi bersabda, Inna asma ana Muhammadun wa ana Ahmadu wa ana al-mahi alladhi yamhu yamhu Allahu biyal kufra wa ana al-hashir alladhi yuhsharu nasu fi ala qadami wa ana al-aqib. Aa, Nabi telah nyatakan aku ni punya banyak nama. Akulah Muhammad, akulah Ahmad, akulah Al-Mahi. Al-Mahi ni maknanya menghapuskan. Yang mana Allah menghapuskan kekufuran melalui ikut ini kita tengok ramai orang masuk Islam. Di Qatar walaupun aa, pertandingan bola sepak berlaku berlangsung tapi usaha negara Qatar itu sangat dipuji. Ha, ya siapa sangka ramai orang masuk Islam. Kalaulah semua umat Islam tidak sebagai ambassador duta kepada Islam dengan akhlaknya, sikapnya, Uh, mudah-mudahan dia menarik kepada orang selain Tuan-tuan ni ya? kalau pergi selain jumaat tu pergi awal kenapa kena pergi awal supaya parking kereta tersusun jangan datang lambat parking bersiap sapa merata-rata dah orang pun nak lalu kat jalan tu susah tak mencerminkan akhlak yang baik orang Islam walaupun beraturnya ketika sembahyang itu lurus tapi pan letak keretanya macam ular kena palu aa tonton ni ubah sikap kita tau Ha, ini kita betapa pentingnya ud'u uh, ila sabi rabbika bil hikmati wal mau'izati al ya mudah-mudahan kita yang semua jadi duta terbaik kepada Islam. Baik, nabi kita adalah Hashir yang menghimpunkan, yang telah menghimpunkan sekalian umat di akhir di kakinya. Akulah al-aqib yang tiada nabi lagi selepas aku. Tengok ada berapa nama tu tuan? Muhammad, Ahmad. apa lagi al-mahi, al hashir Ha, lagi apa? Al-aqib, lima al nama nampak. Muhammad SAW, Ahmad Al-Mahi Al-Hashir Al-Aqib ha, Ingat saya 20 tahun lebih dulu ketika belajar Sirah Nabawiyah kat universiti ha, Persyaratannya nama ni Nama-nama Nabi Kita baru datang ke Jordan masa tu tuan-tuan Tak tahu nama Nabi ni ada lima Subhanallah MasyaAllah Eh lah baru lupa-lupa SPM kan Ni nama Nabi ada lima Muhammad Ahmad apa uh, lagi al-mahi al-hashir al-aqib uh, ya yeah? terima kasih yang kirim ustaz pada zoom malam ni hadirin terima kasih kepada kau uh, ya yeah? baik Wanita pertama yang menyusulkan Nabi adalah ibunya sendiri iaitu Aminah binti Wahab. Kemudian disusuli Usaibah iaitu bekas hamba kepada Abu Lahab. Pada masa yang sama beliau turut menyusulkan bapa saudara Nabi iaitu sebelah ayah iaitu Hamzah. Ah uh, yang mulia Raja Zin ya. Yeah? Menurut kebiasaan bangsa Arab, anak lahirkan daripada kalangan mereka nak cari perempuan lain untuk menyusukan bayi itu. Tujuannya untuk meningkatkan daya ketahanan tubuh, menguatkan otot, melihara kelancaran lisan bayi itu dan meluaskan lagi hubungan kekeluargaan. Ibu susuan Nabi yang seterusnya adalah Halimah binti Abi Zuaib daripada kabilah Bani Sa'ad bin Bakar. Suaminya bernama Al-Harith bin Abdul Uzzar daripada kabilah yang sama. Halimah dan keluarganya terdiri daripada golongan yang miskin. Halimah ini kemudian nanti kita akan jumpa kisahnya bagaimana beliau jumpa dengan Nabi 50 tahun kemudian tuan-tuan bayangkan ya Allah hai. ketika pembukaan dekat tempat nama Autas selepas pembukaan Hunain selepas perang Hunain di Taif maka datanglah seorang perempuan tua kepada Nabi lalu dia beritahu kepada Nabi inilah Halimah menangis Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat ibu ibu angkatnya ibu susunya itu Kakak susuannya bernama Syaima masuk Islam. Tapi Halimah ni ada persisian para ulama apakah beliau masuk Islam atau tidak ya. Ibu susu Nabi ni. Maka melihat keadaannya Nabi memegang tangannya, cium tangannya, cium kepalanya. Nabi menyuruh para sahabat semua supaya pergi kerana baginda perlukan uh, private time moment bersama dengan ibu susunya itu ya. Nangis Nabi ya salam. Dia 20 tahun lebih tak jumpa dengan ibu susu ni. Nanti kita akan pelajari sirah yang sangat Harum, mewangi yang mulia ni tuan-tuan eh Warohani Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Beliau datang ke Mekah pada musim panas terik Dengan baru seekor kedai yang lemah, kurus dan tidak dapat menghasilkan susu Hal ini menyebabkan Halimah kurang berdaya untuk menghasilkan susu yang banyak buat anaknya Akibatnya anak asyik menangis semalaman Sampai di Mekah rombongan bani Sa'ad lain enggan menjadi ibu susuan Nabi Nabi melihat kendirinya merupakan seorang anak yatim Pada pandangan mereka tentulah Nabi Muhammad tidak Tentulah keluarga Nabi Muhammad tidak mampu memberi kepada mereka harta Hal ini berbeza dengan Halimah yang sudah menjadi ibu susuan Nabi Setelah ikutan bayi-bayi yang lain telah diambil bagi anak angkat Perempuan-perempuan yang ada di situ Oleh yang demikian, jadilah Halimah ibu susuan kepada Nabi Dalam perjalanan semasa Halimah menyusulkan bayi itu Beliau merasakan air susunya penuh sedangkan bayi itu menjadi kenyang Itu juga dengan anaknya yang dahulu asyik menangis kelaparan Kini sudah dapat tidur dengan nyenyaknya Bukan itu sahaja Dengan tiba-tiba untanya yang punya Untanya juga punya susu yang sangat banyak Hingga mereka dapat minum dengan puas ha, Dalam perjalanan itu juga ha, Tentuan ini boleh ke sekalian ya? Dan apabila sampai saja di rumah Beliau melihat macam-macam keberkatan datang Sejak kepulangan mereka Harimau dan suaminya mendapati haiwan ternakan Mereka makin gemuk dan memiliki banyak susu Sedangkan pada masa itu tempat mereka dilanda kemarau Dan semua orang di situ Semuanya tidak dapat memperoleh susu daripada ternakan masing-masing. Tengok eh, keberkatan hadir dalam keluarga mereka sedangkan Rasulullah pada masa itu masih lagi bayi. Demikianlah kata ulasan para ulama macam Muhammad Syed Buti. Kepentingan dalam hidup ni kita berdamping dengan orang-orang salih. Ah ya, masal ujali salih, kamasal, kamasal hamil misk. Umpamaan orang salih ni seperti kita duduk dengan penjual haruman, kasturi, minyak wangi. Ha, bau harum itu akan melekat pada tubuh kita. Tapi sebaliknya bila kita duduk dengan orang yang jahat, jadi su kata Nabi SAW. Orang yang tidak salih, orang yang buruk akhlaknya, maka baunya yang tercemar itu akan melekat pada kita. Seumpama so, duduk dengan orang yang membakar arang dalam hadis kata. Kalau zaman sekarang mungkin orang isyak rokok lah. Ha, maaf orang isyak rokok eh, berhenti lah isyak rokok. Tak ada manfaat tau. ya? Ha, yeah. Kalau ada yang pergi umrah ke, berlatihlah untuk tinggalkan rokok terus. Sampai kat Mekah, Elak ke isap rokok Masih haram, masih nak bagi tu tempat tanah suci Buanglah sikat-sikat yang buruk ni Walaupun ada yang mengatakan Oh tak apa tu rokok ni tak kena cancer pun Kain Itu kan itu masalahnya Masalahnya membazir, menyokong syarikat-syarikat yang haram Apa nak buat tuan-tuan Para ulama' semuanya memfatuhakan haram Ah ha, Ya Baik Lagi perkara yang ha, uh, mengkagumkan Ha, uh, ya adalah kedatangan keberkatan kehadiran keberkatan dalam kehidupan keluarga yang miskin itu ha, uh, tengok ya jadi kat sini kata Muhammad Sariul Azal Buti dan kitab beliau fikusira lah. kepentingan dalam hidup ni kita berkawan dengan orang soleh berdamping dengan mereka memperuntukkan masa dengan mereka ha, kita ya rumah serumah yang ada kat rumah walaupun sibuk menjaga anak mungkin ada yang bekerja ada yang tak bekerja yang bekerja lagi banyak tanggungjawab ha, peruntukkan masa dalam hidup sama dengan suami kita pergi ke majlis-majlis ilmu tak cukup tengok kat TikTok tu tak cukup tengok kat YouTube kalau pergi ke masjid eh pergi ke surau Peruntukkan kalau tak boleh setiap malam Mungkin tiga hari dalam seminggu uh, Ya sehari seminggu ke ha, uh, Kan kadang-kadang dengan suami kita Suami ustaz ni pun uh, tak suka nak dengar Isi tak suka nak dengar Kerana patah mengatakan ha, uh, Apa dia panggil Rafiqulawm Rafiqul kaum la yu'jibuhum Zamilul qawmi la yu'jibuhum Orang yang ada duduk bersama-sama ni tak heran uh, Ya Zamilul qawm la ha, yu'jibuhum Ah, sebab kena pergi ke majlis ni Bawa Anak-anak ha, kita pergi ke majlis ilmu Mudah-mudahan kita pergi ke majlis ilmu itu Kita menjadi orang salih Mudah-mudahan usaz yang kita dengar kuliah itu adalah orang salih Orang kat masjid itu orang salih Orang inilah yang kita perlu minta bantuan Bila ada keperluan nanti tuan-tuan ha, Takkan kita nak minta Bantuan kat mall pula Kat malam pula kan Tentulah orang-orang salih ada kat masjid Ya ha, yeah? Dan kita yang ada kat masjid pun jadi orang masjid pun Jadilah orang yang umpama Uh, rumah yang menuduhkan orang-orang yang kesusahan. Maksudnya, janganlah tak, tak usahlah datang ke masjid ini nak menimbulkan fitnah, menimbulkan namimah, menyampai-nyampai, menghina orang, tak perlulah. Uh, ya, yeah. jadilah orang yang datang ke masjid ini, zahir dan batinnya, baik-baik. Azhar Busteng, eh? halal sahlan. Azhar Busteng, kan ini, Alhamdulillah, Barakallahu Fikum Ya, yeah. jadilah kita ni ejeki masjid, yang berarti merasa kepada orang lain. Nah, Itu satu kisah tu, Seorang budak yang kematian ayah ibunya Ayah ibunya ketika membesarkan dia Membesarkan dia dengan pendidikan kebaratan Adanya pendidikan yang lebih sekolah English dan sebagainya Sekolah putih, ni cerita 34 tahun lalu eh? Maka Keluarga ayah ibunya Akhirnya meninggal keluarga Tinggal di sebuah tangkara Keluarganya pula banyak daripada Singapura Maka keluarga Singapura mungkin sibuk berniaga tak berat tentang dia Budak lelaki ni Umurnya sekolah pada masa itu tingkat satu Tingkat tak dua Lebih kurang begitulah. Maka dia Tak ada siapa pun yang berkawan dengan dia, dia lah Keluarga kaya Tiba-tiba jatuh begitu tuan-tuan Ayah ibunya meninggal dunia Dia anak tunggal Keluarga yang lain berada kat Singapura Orang kaya ini Maka akhirnya budak ni terbiar tuan-tuan ni Mula Allah Dia cuba untuk mendekati Surau Masjid Sekolah putih Pakai masalah pendek pada masa itu Maka dia cuba pergi ke surau Dia tahu itu tempat yang paling aman, damai Mungkin ayah ibunya tak mengajar dia semayang Tuan-tuan ni Dia cerita betul Dia cerita betul tuan-tuan Tiba-tiba dia pergi ke surau Yang berdekatan dengan rumahnya itu Dia pun tak kerti nak semayang Sekolah putih Ini 40 tahun lalu main cerita Dia pakai seluar pun Pakai seluar jin ketat Maka orang masih pun tegur Orang surau pun tegur dia Teguran itu Menjadi sebab mengapa dia tak datang lagi Ke surau selepas itu tuan-tuan Itulah kali pertama Itulah kali terakhir Sedih cerita ni tuan-tuan Kita nak tegur orang muda pakai seluar ketat jangan tegur depan orang ramai. Kita tegur dia semayang Jumaat nampak alur di belakang belakangnya seluar jeans ketat, bajunya pendek. Memanglah semayang tu tak sah. Tapi kan baik kalau kita didik bimbing. Kita anggaplah orang ni tak tahu apa-apa. Dia cuba nak berubah. Mana tahu itu merupakan satu hari turning point dia nak jadi baik. Kita ni gagal pula nak menjadi orang yang penyayang, penyabar. Terus kita singkirkan dia dengan kata-kata kita Ya Allah Rabbi Maka budak lelaki ni eh, Budak lelaki ni itulah hari pertama dan terakhir datang ke surau Lepas tu tuan-tuan Budak lelaki ni dipercayai hidupnya jadi kurang waras Balik daripada sekolah selalu duduk kat kubur ayah, kat kubur ibu Lama-lama pergi pula ke kubur Cina Duduk, jadi orang gila tuan-tuan Allah wa'alaikum warahmatullahi ta'ala ya jadilah orang yang penyayang tentang nabi ditegur oleh Allah fa bima rahmatin min Allah lintalahum walau kunta fazan ghalizal qalbi lam faddu min hulik wasabala kamu ai Muhammad jadilah penyayang kerana manusia itu tak semuanya sama dekatilah mereka dengan penuh rasa keibuan kebapaan anggaplah orang ni perlukan bimbingan kita itu juga cikgu-cikgu kat sekolah eh. saya yakin cikgu-cikgu kat sekolah ni yang orang terbaik ini anak-anak usaha jasa kalian ni eh. teruskan ya. Eh. baik Ketika Nabi berusia 4 tahun, baginda telah datangi Jibril. Dia belah dadanya. Jadi itu menyebabkan kawan-kawan sepemainannya, -kawan kakak-kakak angkat susunya lari berketakutan, menyangkakan Nabi kita telah dibunuh. Sebungan itu Halimah, Halima, ya? dan beberapa orang daripada kabilah Bani Sa'ad bergegas ke tempat keberadaan Nabi. Mereka berasa lega tapi kehairan tak kala mendapati Nabi dalam keadaan pucat. Kisah pembelahan dada ini dinyatakan oleh Imam Muslim seringkas tapi tidak disebut مقام بلعونه قصته. فبدر انس مالك انا رسول الله اتاه جبريل وهو يرى ابو مالك اليمان فغزوه فسرى على قلبه فاستخرج القلب فاستخرج منه علقتان فقال هذا هذا الشيطان منك ثم رسله في تاستين من ذهب بما زمزم ثم لااهه ثم اعاده في مكانه وجاء اليمان يسعون الى امه يعني ذيره فقالوا ان محمدا كالكتيل فاستقبلوه وهو منتفي منتقع اللوني قال انس فقد كنت أرى أثر أثر ذلك المخيط في صدره. نبي صلى الله عليه جبريل وقت بعدين sedang main dengan teman-temannya. Kanak-kanak yang lain. Jibril bawa Nabi lalu merubahkannya dan belah darinya. Jibril telah mengeluarkan hati mengambil segumpal darah daripadanya dan berkata inilah bahagian uh, syaitan daripadamu. Lantas Jibril basuhnya dan suap bekas daripada emas dan air zam-zam. Selanjutnya beliau mengeringkannya dan mengembalikannya ke tempat asal. Manakala kanak-kanak yang lain segera melatangi ibunya Sahih berkata, sungguhnya Muhammad telah dibunuh. Tidak lama kemudian mereka pun menemuinya dan melapati Nabi dalam keadaan pucat. Anas berkata, aku pernah melihat bekas jahitan itu di dada Nabi SAW. Anas di Malik ini merupakan antara khadam Nabi sejak kecil. Usianya 8 tahun dah duduk kat Madinah menjaga Nabi menguruskan hal ehwal keperluan Nabi SAW. Alangkah mulianya menjadi khadam kepada sebaik-baik makhluk. Eh? Sebaik-baik manusia Rasulullah SAW. Diriwayatkan bahawa melahan dada ini bukan saja berlaku ketika baginda berusia 4 tahun. Malah ia berlaku juga kali kedua ketika baginda berusia puluh tahun sebelum Israq dan Mi'raj. Sejak kejadian itu, Halimah berasa bimbang akan ke keselamatan Nabi SAW mengambil keputusan untuk membalikan Nabi kepada ibu kandungnya. Baik ya. Eh? Ketika Nabi berusia 6 tahun, baginda mengikuti ibunya Aminah ke Yasrib untuk mengunjungi bapa-bapa mengunjungi saudara sebelah ibunya. Di samping menziarahi makam bapanya. Setelah sebulan tinggal di Yasrib, mereka pun pulang ke Mekah. Semasa dalam perjalanan pulang ke Mekah, Aminah jatuh sakit lalu meninggal dunia. Aminah dikuburkan di sebuah kampung bernama Al-Abwa. Abwa merupakan sebuah perkampungan atau desa yang terletak di luar kota Yasid ini yang kini dikenali sebagai Madinah. Allahus Ibrahim barakallahu fikum. Hari ini kita belajar sirah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam walaupun saya dengar tapi mendengar baca ini tanda cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas kewafatan ibunya, Nabi dipelihara oleh datuknya Abdul Talib. Abdul Talib mengasuh baginda dengan penuh kasih sayang. Pernah satu ketika Abu, T Abu Talib menyuruh Nabi SAW mencari unta yang hilang. Nabi SAW mengambil masa yang lama untuk mencarinya sehingga membangkan mereka ceritakan datuknya aa, kerana gusar kehilangan cucunya itu. Sebaik sahaja Nabi kembali dengan unta yang telah berjaya ditemui itu, Abu Talib terus bersumpah tidak akan menyuruh lagi cucunya. Nabi SAW walaupun hanya pergi untuk Nabi SAW hanya pergi untuk apa-apa keperluan beliau tidak benarkan. Beliau tidak mahu pisah lagi dengan Nabi SAW. Nabi Muhammad SAW sentiasa berada di sisi datuknya sebagai tanda kasih datuk tidak mengizinkan siapa pun masuk berjumpa dengan cucunya sekiranya baginda sedang tidur. Baginda SAW. Walau bagaimanapun kasih sayang nikmati oleh Nabi itu tidak berpanjangan. Hal itu disebabkan datuknya turut pergi jemput ilahi pada waktu itu baginda SAW berusia 8 tahun. Datuknya menghembuskan nafas yang terakhir di Mekah. Kemudian Nabi diasuh pula oleh bapa saudaranya Abu Talib dengan penuh kasih sayang. Bahkan kasih sayang dicurahkan oleh saudaranya itu pada Nabi Melebihi kasihnya kepada anak-anak sendiri Tengok eh, ni orang yang mulia Abu Talib Beliau menyayangi Rasulullah Melebihi kasih sayangnya kepada anak-anaknya sendiri Melihat kepada aa, Anak saudaranya perlukan sokongan, perlukan bimbingan Allahu Akbar, Masya Allah, Tabaraka wa Ta'ala kalau kita ada peluang untuk menjaga anak-anak saudara kita yang telah kematian ayahnya tuan-tuan anak-anak saudara kita ni ambillah peluang ni ha, Dia melembutkan hati tuan-tuan ya? -tuan. Ha, yeah? Kalau kita tak dapat nak jaga rumah Kita pun sempit Pendapatan kita pun tak sebuah apa Ambil berat lah tentang mereka Kira duit ke ikut kemampuan Tanya khabar ke Jangan lebuat tak tahu je tuan-tuan ha, ya? Yeah? Sedar-sedar je nak sejarah kita Yang kehilangan ayah masa kecil itu Dah membesar masuk asrama Belajar Dan jadi orang berjaya Pada masa itu barulah kita rasa menyesal kan Barulah kita rasa kenapa tak boleh berat Masa dia kecil-kecil dulu ha. Dia membesar tanpa perhatian daripada kita Ingat tuan-tuan ya Manusia ni kebudian tau Bila kita buat budi pada binatang telefon Dia akan ingat sampai bila-bila Ikut kajian anjing Yang kelaparan tu kita bagi dia tulang sekali 5 tahun dia ingat kebaikan kita tuan-tuan ha. Ini kan pula kalau manusia Ada pertalian darah pula Anak saya kita ya Bukan saja yang demikian Anak saya kita siapa pun ambil berat lah. Kalau ada anak saya kita yang hafaz Quran Bagi duit kat dia Kalau bagi, bagi beasiswa, lebih bagi, biasiswa lagi baik Pakcik ada duit tak ada banyak sangat Tapi tiap, tiap bulan pakcik akan bagi kau RM50 Sebab kau menghafaz Quran Ah Ya tuan-tuan Ambillah peluang untuk jadi orang yang prihatin Bukan orang dono buat tak tahu je Aa, Kalau bagi saya sekali tu Susah je gaya bagilah tuan-tuan Yang gaya pun tak bagi Yang Ramadan pun tak ada apa Apa pun tak ada apa Padahal anak yatim itu kehilangan ayahnya. Tengok juga pas darah ni. besar. Tapi tak peduli kat dia. Sian tuan-tuan ni. jadi ambil peduli kepada anak-anak yatim. Kerana mengambil peduli kepada anak yatim. Terutama yang punya hubungan darah yang kita ni. Melembutkan hati. Iza aratta talin kalbika. Famsa biadika raksa kuli yacimin. Kalau kau nak hati kau lembut. Sapulah tanganmu kepala anak-anak yatim itu. Tapi janganlah fikir pula. Jumpa anak yatim sapu kepala itu. Kita 300 orang ni. Mendengar kuliah malam ni Pakat semua sapu kepala naik atin Gugur rambut dia tuan-tuan ha, Bukan berhenti sapu kepala Ambil berat maksudnya ha, Ambil berat eh Ikut kemampuan kita masing-masing Tanya khabar Ambil tahu Bagi duit Bagi makanan Kalau ha, ada kawan-kawan anak kita Kita minta anak-anak kita Bagi kerakian kepada mereka ni contohnya Baik tuan-tuan okay, -tuan, ni saja dulu untuk malam ni Terima kasih Jangan lupa tuan-tuan ya Tuan-tuan kuliah ni ada manfaat Share lah kepada teman-teman kita yang lain dia sokong kami di Zazan Travel Ya, ada tentu nak pergi travel ke mana-mana Ke Mekah, ke Uzbekistan, ke Baitul Maghdis Ke Turki aa, Ya, ke Eropah, ke Balkan InsyaAllah Zazan Travel boleh menguruskannya Sama ada berkumpulan ataupun individu rajin lah tengok di Facebook Zazan Travel, di Instagram Di mana lagi, di TikTok pun ada Alhamdulillah Dan juga di website Zazan Travel Ya Dan buku ni saya dah sebutkan tadi, kami galakkan tuan-tuan untuk jadi dropshipper sampai kepada teman teman kat sekolah, kat universiti, ya, kat kampung, kat taman, dan kita jadi dropshipper semua ya. Ibu-ibu-ibu, ah, ibu, ibu, uh, permisi Pak. Ah, uh, kalian suruh rumah kat rumah kan. Uh, tolonglah promotekan buku ni. Jadi member dalam dropshipper kita ada hadiah yang kita berikan. Insya-Allah ya, banyak-banyak. Safian, terima kasih. Wabarakatuh. Dapatkan buku ni. Siapa yang minat untuk jadi dropshipper, tolong daftar dekat www.tebiru.com.my. Eh, okay. insyaallah ada hadiah yang menarik tau yang disediakan untuk tuan-tuan. Baik, terima kasih atas sokongan tuan-tuan. Sekali lagi insyaallah kita akan sambung kuliah kita siang malam. Doa untuk saya diberi kesihatan, diberi ke, diberi kekuatan. Dia ya, nak menyampaikan perbaikan ni perlukan ketahanan diri tuan-tuan. Saya selalu lemah. Saya orang yang paling kurang iman tuan-tuan. Eh. Mohon kepada Allah mudah-mudahan Allah beri kepada kita kekuatan untuk Menuruskan kehidupan kita dengan mencari rida Allah. Itulah keutamaan. دون أن يهنأ بإيمان ممكن أن تجاهد من الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا واعطينا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وأرضا اللهم ملك الملك من تشاء وتنزع من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتريج النهار في الليل وتخرج الأحياء من الميت وتخرج الميت من هي وترزق من تشاء بغير حساب اللهم انك تؤتي من تشاء منهم وتمنع من تشاء فارحمنا برحمة تغننا عن رحمة من سواك اللهم فرج الهم يا كاشف الغمي، يا مجيب دعوة المضطرين رحمان الدنيا والآخرة ورحمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغننا عن رحمة من سواك اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام من أسقام أتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبركاته وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم تقبل منكم تمسي ترى نرفع كمكوني يا بقي ك ada itu minat untuk mengedar Yang minat untuk jadi dropshipper Banyak kelebihannya Ya Kami bagi diskaun yang menarik Kami bagi hadiah juga ada buku-buku lain Ada macam-macam peluang Ya Kawan ibu Cikgu-cikgu Tuan-tuan -cikgu, Doktor-doktor Datuk-datuk Datin-datin Yang minat Ya Yang mulia Syarifah Azizah Barakallahu Fikum Syarifah Rudi Cikgu Syarifah Rudi Yang lepas eh? Mohon sabar Belum ada wakil kita lagi Terima kasih ya eh? Syafilman Terima kasih semua Ida Sa'udah, Barakallahu Fikum. Terima kasih. Jumpa lagi malam esok insyaAllah. Ada yang ada kesempatan, ada peluang, jumpa malam esok insyaAllah. Cikgu eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.